Sumbin nuka, pagtinit, kaida ka, kaspungan. Hinihawag, yaog ang maalot titiyod. Tulutuwa, hindi ta, matod. Sumiwa ka, rato. Maalot, taisya, sumiwa es, nuka. Taisya, paskalay, nuka. Wow. Maalong limon. Saisyas. Maalak. Rikan. Kaliman. Pakhaila. Iritikot. Ripangat. Maluhaki. Pukutangan. Pukaila. Hinanggabay. Aahan. Muyumalay. Saya siap meminta kepada kita pastikan, mak ini pertama kami saya siap sampaikan pastikan, bukan saya mau katilah sumpika kaitaka kesemuan mun saya siap. Mayroon, tingkang kanan, maulok patini, maulok pasya, pasya! <音>好，我们这样重要的仪式已经结束了，非常感谢我们所有的族人的热情参与，也要感谢我们在场的汉人朋友非常的配合，谢谢你们。 然后我们现在一样开放给我们汉人朋友来跟我们一起参与活动。我们的记忆活动预计到明天早上7点才会结束。我们现在开始，我们欢迎我们汉人朋友来跟我们一起共舞。我们请护生者来帮忙。